Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua sahabat-sahabat semua dalam kelas mengaji tulis artikel. Okey, kita dah kepada topik bagaimana untuk memindahkan ataupun merancang ataupun nak mencari idea daripada sebuah research grant ataupun daripada sebuah thesis siswazah sama ada PhD ataupun master. Malah projek tahun akhir degree pun boleh consider. Jadi kita dapat menghasilkan beberapa, selain daripada idea, kita juga dapat menghasilkan beberapa artikel supaya kita boleh fully utilize apa yang tertulis dalam thesis ataupun projek atau grant itu dapat dipindahkan menjadi satu artikel yang baik. Okey. Jadi dekat sini Pakcik nak bincangkan beberapa lagi idea ataupun jodol untuk kita terbitkan artikel. Kita masih dalam bab 2, dalam bab literature review. Okey, hari itu kita dah cover dah literature review bermula daripada teori. Okey, kemudian kita dah cover dari segi konsep. Okey, banyak yang kita dah cover kan, yang ada sebutkan tadi teori, selected teori, model, lepas tu kita ada selected model. Okey, jadi kita dah cover pula yang dalam literature review, benda yang dalam konsep yang kita dah cover kan, yang konsep tu selain daripada model, kita ada blueprint, kita ada policy, kita ada benchmarking, kita ada guideline. Okey, kemudian so kita dah habis dah 32 tajuk. So hari ini kita sambung pada tajuk 33 sehingga kepada 42. So ada 10 tajuk hari ini. So dalam sebuah thesis atau grant, kita akan melibatkan beberapa perkara penting. Contoh dia berkaitan dengan theoretical framework, conceptual framework. Daripada literature review pun boleh keluarkan systematic literature review dan juga jenis-jenis lainlah yang seakan-akan macam SLR yang kita panggil matrix. So kita akan cover 4 hari ini yang berkaitan theoretical framework, conceptual framework, systematic literature review dan matrix. Matrix ni dia agak manual literature sikit lah, tapi dia still systematic. Okay, kita cover 4 ni. So ada 2 yang matrix tu pakcik banyak sikit cover. Pakcik cover dalam ada dalam 4. Jadi cukuplah 10 untuk kita nak kembangkan idea dalam menghasilkan beberapa artikel lagi. Okay. Okay, kita masih lagi mengekalkan tajuk hari itu, kaitan sustainable development. Okay, supaya kita punya simulation ni konsisten. Tapi you all ikutlah pada tajuk yang masing-masing ya, dalam grant ataupun dalam thesis. Okay, kita mulakan dengan theoretical framework. Okay, bila ni saya melihat, kali ini saya banyak melihat daripada Science Direct. Jadi bila kita explore dekat Science Direct, jadi bila pakcik duduk di rumah ni, okay, jadi pakcik explore je lah yang mana yang open access. Jadi buka kat Science Direct, kita buat advanced search. You all pun dah belajar kan, kita dah buat advanced search. So kita identify, saya ambil sebab literature review dia berkaitan dengan general review, literature review, critical review. Jadi saya ambil full open access dan juga tak pilih original article atau research article. Sebab bab 2 memang tidak ada data lagi kan, menggunakan data yang sebenar. Jadi kita gunakan previous data ataupun kita gunakan previous literature yang lepas-lepas. Okay. Jadi tajuk yang pertama pakcik kita cover adalah berkaitan dengan theoretical framework. Jadi kita punya keywords, kita punya bidang adalah sustainable development. Jadi ini tajuk dia, sustainable development, okay, titik dua bertindih, a theoretical framework to guide a research study in tourism industry. Kali ini nampak sikit beza sikit lah, cuba pakcik cuba nak ada kepelbagaian dalam meletakkan nama tajuk. Jadi okay, pakcik ulangkan balik yang artikel nombor 1 hari ini. Pakcik letak sustainable developments, titik dua bertindih, a theoretical framework to guide a research study in tourism industry. Okay, tajuk ni kalau ada yang request nak minta contoh artikel yang full artikel. Okay, dalam kita dah belajar macam mana nak cari data, kita pun dah kenal jenis-jenis artikel. Kalau tanpa sedar sebenarnya the way kita belajar database tu, kadang pakcik bagi contoh juga ni, contoh-contoh tajuk general review, literature review, short communication. Tapi bagi nak tulis artikel ni, kadang-kadang pakcik refer artikel bukan sustainable development,
Cuma baguslah tajuk ni, jadi tu masukkan perkataan sustainable tu dalam tajuk ni. Tapi kalau you all type, contohlah kan, you type yang lepas titik 20 tu, a theoretical framework to guide a research study in tourism industry, confirm dia bukan sustainable development, confirm dia bukan tourism industry. Jadi pakcik pinjam tengok title itu, tengok pun kita kena pilih juga. Pilihlah tajuk-tajuk yang banyak citation di jurnal-jurnal yang bagus. Janganlah cari tajuk yang jurnal-jurnal yang biasa-biasa. Alang-alang kita nak terbit, bukan hanya artikel saja yang bagus, jadi first presentation tu, iaitu title pun kena bagus. Justru tu pakcik cuik-cuik, kadang-kadang gabungan tiga artikel punya tajuk tu gabungkan, jadilah tajuk macam ni. Kan? Jadi sebab tu tajuk dia Sustainable Development, a theoretical framework to guide a research study in tourism industry. Itu title dia. Okay, macam mana pula dia punya outline? Jadi outline pertama, kita konsisten mencari tu, mostly semua artikel start dengan introduction, dia berakhir dengan conclusion. Tapi pakcik tambah sebab kita belum ada data, sebab tu pakcik letak conclusion and future agenda. Jadi future agenda tu, you boleh tulis what's next. What's next tu sebenarnya khusus untuk kita sebenarnya, sebab kita tengah buat thesis. Tapi bila orang baca artikel dia, dia jadi macam umum. Jadi macam awam lah. Siapa-siapa dia boleh ambil cadangan itu untuk next research. Jadi full outline dia, introduction. Kemudian ceritalah sustainable development. Okay, bila tengok dekat ScienceDirect, especially bila saya tengok, dia tak tulis definition of sustainable development. Dia letak je perkataan sustainable development. Jadi kat situ agak free lah, bebas nak cerita definisi ke, nak cerita apa, kelebihan ke, manfaat, apa lagi, cabaran ke, kita boleh sekali. Jadi dia tak letak the challenge of sustainable development. Tak, dia letak je satu perkataan sustainable development. Okay, alright. Tapi kalau you nak letak perkataan definition pun boleh. Tapi my advice, sebab kita dah banyak sangat artikel sebelum ni, yang 32 artikel tadi, kita letaklah the definition of sustainable development, benefits of sustainable development. Untuk kali ni memang kita cerita definisi dengan benefit juga, slide masuk sikit-sikit. Tapi sebenarnya kita hiddenkan, kita letak je sustainable development. Okay, saya ulang balik, kita start dengan introduction. Point yang kedua adalah sustainable development. Yang ketiga adalah theoretical framework for research on sustainable development. Okay, mungkin banyak based pada review, kita dah jumpa dah beberapa kajian kan, dalam negara atau luar negara, okay, yang telah mengkaji berkaitan dengan sustainable development. So dia orang dah keluarkan lah theoretical framework. Jadi kita boleh review daripada theoretical framework yang lepas-lepas yang berkaitan dengan sustainable development. Mungkin tak ada spesifik sustainable development, ada yang theoretical framework sustainable saja, ada mungkin sustainable innovation, mungkin ada sustainable environmental. Jadi kita boleh discuss. Jadi kita beritahulah masih lagi kurang yang specifically research yang gunakan theoretical framework untuk sustainable development. Bincangkan lah. Tak semestinya kita kena reportkan benda yang bulat-bulat, yang betul-betul sama apa yang kita nak kaji. Okay, jadi poin yang pertama introduction, yang kedua sustainable development, yang ketiga theoretical framework for research on sustainable development, kemudian discussion. Okay, discussion ni bukanlah macam common discussion. Maksudnya discussion based pada yang apa kita discuss kat literature review tadi, kita buat discussion. Jadi ada setengah jurnal dia tak boleh tak ada discussion, jadi kena ada discussion. Jadi kita kena letakkan discussion. Discussion ni bukanlah berceritakan dapatan kajian kita, tapi kita cerita dapatan daripada apa yang kita dapat based pada kita review yang berkaitan dengan theory of sustainable development. Okay, yang point last sekali, conclusion and future agenda. Okay, kita dah selesaikan satu artikel. Tema dia adalah theoretical framework. Topik dia adalah sustainable development. Jadi you all boleh buat tajuk ni, sustainable development, titik dua bertindih, a theoretical framework to guide a research study in tourism industry. Okay, kita masih lagi dalam theoretical framework. Pakcik tak bagi banyak. Dalam theoretical framework, pakcik bagi contoh dua saja. Okay, artikel yang kedua, pakcik buat kelainan sedikit. Sebab saya tak nak supaya tajuk saya tu macam berulang-ulang. Ada kadang-kadang contoh saya bagi berulang-ulang sebab saya nak bagi idea je. Nanti terpulanglah you nak ubah suai ayat yang lebih menarik. Okay, yang paper kedua ni masih lagi theoretical framework. Tajuk dia agak panjang. Okay, ni tajuk dia. How sustainable development misconcept and affect tourism industry. Okay, saya ulang balik. How sustainable development misconcept and affect tourism industry, titik dua bertindih, a review of theoretical framework and empirical evidence. Panjang sikit lah, bila dah dapat idea tu jadi panjang pula. Jadi
Tengok juga jurnal, kalau kata jurnal yang kita nak hantar tu mostly title dia pendek, kita pendekkan tajuk ni. Kalau dia tak kisah boleh panjang, kita boleh gunakan tajuk panjang. Kecik ulangkan balik, sustainable, okay, ni tajuk dia, how sustainable development misconceptions and affect tourism industry, a review of theoretical framework and empirical evidence. So pakcik start nombor satu, introduction, outline dia. Nombor dua adalah theoretical framework of sustainable development. Poin nombor dua, theoretical framework of sustainable development. Poin yang ketiga, study in the field of sustainable development misconceptions. Okay, last sekali, conclusion and future agenda. Ulang balik, kita start dengan introduction. Kemudian theoretical framework of sustainable development, study in the field of the sustainable development misconceptions. Number 4, conclusion and future agenda. Jadi kita boleh susun kita punya second paper kita yang berkaitan dengan theoretical framework. Okay, nanti you all explore lah. Bila buat advanced search, type je kita punya keyword tu theoretical framework. Kita lock 2020 dan 2019. Sekarang dah banyak dah 2021. Jadi lock 2021 tahun 2020 contoh dia. Lepas tu klik dekat open access. Kita akan keluar lah tajuk-tajuk yang buat theoretical framework. Kan semua open access kan? Kita boleh search, kita boleh dapat artikel tu full text. Kita tengok lah outline dia, mana yang tengok tajuk dia dan outline dia. Mungkin muka surat tak panjang, mungkin memenuhi apa yang kita cari, match dengan topik kita, idea tu lebih kurang sama, jalan cerita dia. Kita boleh jadikan artikel tu sebagai contoh dan sebagainya. Okay, so tu dua paper yang kita bincang boleh diterbitkan hasil daripada topik theoretical framework. Okay, oh saya buat banyak, saya tak guna theoretical framework, saya gunakan conceptual framework. Sebab tu lepas ni, lepas kita dah selesai dah dua artikel berkaitan dengan theoretical framework, pakcik nak buat banyak kan, tapi pakcik cuba nak banyak lagi idea-idea yang pakcik nak kongsikan. Pakcik contoh tunjuk dua je. Memang kalau ikut saya, kalau tengah nak mencari ilham, nak dapatkan tajuk dengan outline ni, dia macam tak tidur malam dibuatnya. Okay, tapi pakcik kontrol jugalah, kita buat dua saja. Okay, seterusnya kita pergi pada conceptual framework. Okay, dalam theoretical framework kita banyak basically pada teori ataupun the main kajian kita. Biasanya main kajian berdasarkan pada teori ataupun main model. Tapi itu akan menghasilkan asas kepada kajian, kita panggil dia theoretical. So kita kena ada support. Dalam research, dalam kajian kita kena ada support knowledge. Biasanya support kepada theoretical kita panggil konsep. Sebab tu bila dah review beberapa elemen-elemen konsep, the policy, benchmark, guideline dan sebagainya, dia membentuk satu yang dipanggil conceptual framework. Okay, jadi so ni paper yang 35, yang ketiga hari ini dan ke-35 secara total. Tema dia adalah conceptual framework. Okay, macam mana pakcik hasilkan dia punya title? Conceptual framework for assessing the value of sustainable development research in tourism industry. Jadi pakcik letak perkataan conceptual framework for assessing the value of sustainable development research in tourism industry. So macam mana outline dia? Banyak sikit. Kali ini pakcik buat panjang sikit outline dia, sampai 7 outline. Okay, yang pertama masukkan introduction. Kemudian yang kedua pakcik cerita sustainable development approach, pendekatan yang digunakan dalam kelestarian, pembangunan kelestarian, sustainable development approach. Poin yang ketiga adalah defining research impact. Okay, nombor 4, consideration in assessing research impact. Nombor 5, conceptual framework to measure research impact. Nombor 6, discussion. Nombor 7, conclusion and future agenda. Banyak eh? Kalau you tengok dekat slide, mostly siapa yang ikut memang dia boleh faham. Kadang-kadang saya ada buat kala-kala. So, setiap tema dia, macam paper ni conceptual framework, saya letak warna hijau muda supaya dia nampak, oh ni, oh jadi ini yang jadi tajuk dia conceptual framework. So, dalam outline pun mesti ada perkataan conceptual framework. Jadi, saya letak lah. Tengok tajuk lah. Kalau kat sini memang dia discuss pasal the value of sustainable development research. Sebab tu kita banyak cerita research impact, measure research impact, assessing research impact, defining research impact. Sebab kita memang tengah cerita berkaitan berapa banyak research-research yang lepas sebelum ni, kita nak tengok trend dia tentang orang membangunkan conceptual framework tu berdasar penilaian daripada kajian-kajian atau penyelidikan dalam
sustainable development, especially tourism industry. Kalau kata you nak lebih umum, tak letak dalam tourism industry, cakap je sustainable development research. Mungkin dalam tu dia akan bincangkan apa sektor-sektor yang banyak menggunakan sustainable development. Okay, itu paper yang ketiga, paper pertama dalam conceptual framework. Kemudian kita pergi paper yang 36. Okay, sustainable development ecosystem. Ini tengah in tajuk perkataan ekosistem ni. Pakcik pun ada research grant yang berkaitan dengan ekosistem. Agak menarik lah, demand dia ada yang melihat pada ekosistem. Jadi tak salah kalau kita pun buat tajuk menggunakan term ekosistem. Jadi kat sini adalah sustainable development ecosystem titik dua bertindih, a conceptual framework and new definitions. Okay, banyak pula titik dua bertindih kan. Okay, memang top publisher tak ada masalah, tapi you kena tengok specific journal yang hantar. Memang tak ada masalah kalau kita nak buat tajuk titik dua bertindih ni. Okay, saya ulangkan balik. Okay, tajuk yang ke-36, sustainable development ecosystem, a conceptual framework and a new definitions. Kan, kita nak bincang definisi-definisi baru lah. Kadang-kadang berubah kata sustainable ni, banyak benda elemen dia top up, upgrade benda baru. Bila dia upgrade benda baru, term tu dia buat come out dengan a new definitions. Okay, ada punya outline, dia mulakan dengan introduction. Kemudian dia ada conceptual framework of sustainable development ecosystem. Yang pertama, yang point nombor 2 ni kita terus masuk conceptual framework. Kemudian point yang ketiga kita buat review or receive definitions of sustainable development ecosystem. Kan, tajuk kita berkaitan dengan conceptual framework dengan a new definition. Lepas kita cerita conceptual framework of sustainable development ecosystem, kita akan cerita nombor 3, a receive definition of sustainable development ecosystem. Kemudian kita akan bau keluar a new definitions of sustainable development ecosystem. Last kali, conclusion and future agenda. Okay, dalam tesis, dalam research grant, mungkin kita hanya keluarkan satu theoretical dan satu framework. Okay, masing-masing tahu dalam research dikeluarkan satu cukup. Tapi kalau kita kembangkan, pecahkan, sebab bila kita tulis artikel jurnal, audien dia perlu ringan, dia tak perlu kompleks. Jadi daripada satu teori dalam tesis tu contohnya, dia boleh menjadi beberapa teori. Jadi justru tu kalau macam ni, pakcik contoh dua je. Okay, kalau teori tiga boleh keluar dua artikel. You all mungkin boleh keluar lebih daripada itu. Mungkin kajian you dekat otomotif, saya katalah otomotif, saya buat kajian tu dekat otomotif supplier. Okey, beginilah nak jelaskan perkaitan integrated atau sinergi supplier development tu macam tu. Tapi kalau saya besarkan, saya tak nak cerita pasal supplier development, saya nak cerita pasal automotive secara umum, manufacturing dalam automotive. Mungkin saya keluarkan satu theoretical framework. So bila dalam automotive ada service center, dalam service center dia jadi lain pula theoretical framework tu. Mungkin dia ada similar, tapi saya switch sikit ataupun modify sikit untuk segmentation ni berbeza. Yang ni untuk service, yang ni untuk manufacturing, ini untuk supplier development. Tapi ketiga-tiga tu tetap otomotif. Jadi boleh. Tapi macam mana keadaan pun, pastikan positif. Apa saja artikel yang kita terbit sebenarnya, bila artikel satu dah terbit, kita nak hantar artikel yang berikutnya. So macam mana pun akan masuk turning in, walaupun artikel kita sendiri. So dia akan check juga. Kita tak nak ada similar persamaan similarities tu dekat artikel sebelumnya. Jadi tak ada masalah, kita buat. Sebab tu kalau kata dah siap artikel tu, buatlah turning in tu tools. Jangan lagi ada yang tanya soalan. Takutlah saya publish artikel, habis tu nanti tesis, dah siap tesis hantar dekat IPS, orang kata ada turning in yang tinggi. Memanglah turning in yang tinggi sebab you dah publish semua artikel. Tinggi 95%, tapi tak ada masalah. Dalam tesis tu you boleh listkan senarai artikel, boleh letakkan cover depan. Kalau banyak takkan nak letak semua artikel kan, letak je buku surat depan. Kalau tak nak buat backup, bawa je apa artikel-artikel yang terbit tu, tunjuk kat dia. Okay, ni similarity yang tinggi because daripada artikel saya sendiri. Semua artikel ni saya buat khusus untuk perjalanan PhD saya. Apa yang ada dalam tesis saya, semua ada dalam artikel saya dah convert. Tak ada masalah. Suruh-suruh pakcik ramai. Tak ada pula satu yang sangkut, oh tak dapat submit because of turning in tinggi. Tak sangkut sebab tak boleh nak defense.
Dia memang turn in. Sudah saya memang turn in tinggi. Tapi kita proofkan dengan artikel yang kita bawa. Jadi semua selesai. Okay. Jadi kita dah selesai dah dua paper. Satu paper yang berkaitan dengan theoretical. Satu lagi paper yang berkaitan dengan konsep. Sorry, dua artikel dalam theoretical framework. Dua artikel dalam conceptual framework. Bila sebut framework ni, dia ada macam-macam nama. Nanti ada masa nanti Pakcik cuba bincangkan bila sebut conceptual. Conceptual banyak. Ada conceptual framework, ada panggil review conceptual, ada panggil conceptual plan. So nama tu macam-macam jenis. Okay, tu kalau ada rezeki nanti, kalau kita ada masa, kita cover yang tu. Tu cerita lain pula. Itulah kalau nak bincang 300 tajuk pun boleh sebenarnya. Tapi dia bukanlah hasilkan 300 tajuk. Mungkin optional. Mungkin ada orang yang tak sesuai macam ni, dia sesuai yang macam ni. Nak pelbagaikan. Ataupun jadi perbezaan itu supaya membolehkan. Okay, yang ni aku nak hantar pergi conference. Yang ni aku nak hantar kat journal. Yang ni nak jadi book chapter. Yang ni aku compile nak jadi buku. Jadi kita perlukan idea. Perlukan the outline untuk kita meneruskan dalam penulisan. Itu komponen penting. Nampak macam mudah eh Pakcik nak share benda ni, tapi Pakcik mengambil masa yang lama untuk buat investigation. Kita explore semua jenis-jenis. Kita buka tahun 2020, kita nak tengok macam mana trend sekarang ni, macam mana orang buat tajuk. Tapi of course Pakcik sendiri seorang researcher, kita tak berkenan untuk ambil bulat-bulat. Jadi kita berdasarkan 3 artikel ni, okay, kemudian kita keluarkan satu topik baru. Dia punya outline pun gabung-gabungkan. Sebab dia kena. Sebab saya nak jadikan outline tu santai. Jadi semua orang boleh terbit. Begitu juga dengan thesis. Kadang-kadang refer satu thesis. Okay, ini ramai orang dapat graduate on time. Salah seorang ni Pakcik pun buat macam ni. Okay. Kita dalam kepala ada idea. Tapi kita cari juga beberapa thesis yang takkan jumpa thesis yang sama sebenarnya. Tapi dia pattern yang sama. Maksudnya tajuk lain tapi tracking dia dari satu step ke satu step tu benda yang sama. Jadi Pakcik gabungkan 3 tesis. Ingat lagi Pakcik, satu tesis daripada UK, satu lagi tesis daripada Hong Kong, satu lagi tesis daripada Malaysia. Okey, sebab saya nak tengok cara writing UTM macam mana. So ada 3 tu, gabungkan ketiga-tiga tesis ni. Dia sebenarnya permulaan kepada penceritaan tesis saya. Jadi 3 ni, jadi dia ada 3 ni, 3-3 ni tajuk tak sama pun dengan thesis PhD saya, tapi dia memberi kemudahan untuk saya melangkah ke depan. Jadi okey, aku pakai method ni, aku refer thesis ni. Aku pakai case study, aku refer buku ni. Aku pakai AHP, aku refer thesis ni. Jadi 3 thesis ni bila dia gabung, 3 tesis ni gabung jadi satu tesis saya. Jadi macam tu lah maksud dia. Kadang-kadang kita tak semestinya refer tajuk yang sama dengan bidang kita. Okay, bidang okay, right. Sama dengan tajuk kita. Kita cari yang similar pun tak apa. Sebab kita nak dapatkan satu title yang boleh diterima oleh publisher. Masa yang sama, dia bukanlah satu tajuk yang umum. Dia persesuaian lah. Jadi kita kena ambil juga, kena copy juga idea yang artikel-artikel yang dah terbit sebelum ni. Sebab setiap publisher di dalam kepala dia dah ada dah. Oh, tajuk-tajuk macam ni boleh pergi jauh dengan tak boleh pergi jauh. Jadi kita tengok artikel yang banyak citation yang tinggi tu, kita boleh mula pakai tajuk dia sebagai base. Dan you buat sesuai lah dengan kesesuaian bidang kita dan kesesuaian jurnal tersebut. Okay. Seterusnya adalah systematic literature review. Saya tahu bila sebut systematic literature review, banyak yang kita bincangkan. Okay. You boleh refer kita punya slide yang sebelum ni, yang Pakcik cover dalam database. Okey, ada database yang kita refer juga, systematic literature review. Kemudian jenis-jenis yang kita cover, literature review especially. So dalam literature review ada beberapa macam literature review sendiri, dalam general review sikit. General review tak ada dalam literature review sebab dia systematic. So dalam systematic tu, dalam conceptual, kadang-kadang orang buat conceptual framework pun guna SLR. Jadi ada juga pertembungan SLR tu. Tapi kat sini Pakcik khususkan dalam, masih lagi kita dalam bab 2 kan. Jadi kita ada satu lagi trend sekarang yang pakai SLR. Okay, Pakcik cakap terus terang, SLR bagus, sangat bagus. Tapi kebanyakan student Pakcik yang terbit. Kalau Pakcik review biasa je, pakai general review ataupun conceptual review. Okay, tapi saya sangat galakkan student saya buat SLR. SLR bagus sebab dia ada teknik. Okey, kemudian untuk SLR, Pakcik cadangkan 2 tajuk, okey, yang ke-37 dan 38. So, paper yang pertama yang berkaitan dengan SLR. Okey, SLR ni macam research tau. Dia punya outline, kalau you tengok dekat mana-mana artikel yang terbit, dia comment, dia mesti ada intro, kadang-kadang dia ada LR, kadang-kadang dia ada methodology, kemudian dia ada result, kemudian ada discussion, dia ada conclusion. Dia punya outline sama macam thesis, macam research original atau research article.
Dia punya outline macam research article, tapi dia tak pakai, dia tak collect data, new data ataupun data sebenar aje. Dia refer data yang dah terbit sebelum ini. Jadi bagus belajar SLR. Jadi teknik kita untuk buat searching ataupun mencari artikel pun bagus, sebab kita akan expert dalam buat advanced search. Okay, jadi apa yang pakcik ajar yang itu semua bekalan. Artikel kita belajar tentang database, kita belajar tentang jenis-jenis artikel. Kemudian yang ni kita dah belajar dapatkan idea. Okay, lepas ni saya yakin kalau kita dah habis 100 artikel ni, you all macam, okay, aku dah tahu dah research artikel nak buat apa. Kita punya base pun sangat kuat. So lepas ni kita nak belajar teknikal pula. Dari segi, yelah, kita kena belajar pula dari segi susun ayat, dari segi bahasa dan sebagainya. Dan itu yang kadang-kadang bagi pakcik, bagi pakcik asas kat you all dulu. Bagi pakcik serahkan asas dulu. Asas yang sangat utuh, yang sangat kuat. Nanti kita pergi pada advance level 2, kita akan pergi lebih deep pula dari pergi teknik penulisan. Kita memperhalusi setiap sentence, setiap line dalam penulisan kita sehingga diterima oleh chief editor dan juga publisher. Okey, kita pergi SLR. Tajuk pertama adalah overview of SLR, overview of systematic literature review of sustainable development, titik dua bertindih, summary of evidence and global listen. Okey, jadi saya cek ulangkan balik tajuk dia, overview of systematic literature review of sustainable development, titik dua bertindih, summary of evidence and global listen. Okay, so dia punya outline kan macam sebut tadi, dia agak macam sama macam research article atau original article. Dia start dengan introduction. Okay, dia ada research aim. Dia tak ada literature, dia tak dulu, research aim. Jadi yang pertama introduction, research aim, nombor 3 method, nombor 4 result, nombor 5 discussion, nombor 6 conclusion and future agenda. Kan, adalah teknik-teknik kita belajar dalam literature review, sorry, dalam SLR. Kita kena tahu database, kemudian kita refer siapa. So setiap orang dia ada assumption tu, step by step nak buat SLR, gunakan scoping. Jadi benda tu kena explain lah. Tapi outline dalam artikel ni, dia introduction, research aim, method, result, discussion and conclusion. Okay, common lah. Banyak paper SLR ni tahun 2021-2020 banyak. Okay, paper yang kedua masih lagi SLR, sustainable development, sorry, sustainable social innovation. Pakcik tambah sikit, tak ada sustainable development, tercetak sustainable social innovations and sustainable development, titik dua tindih, a systematic literature review. Pakcik ulang balik, tajuk kita ni adalah sustainable social innovations and sustainable development, titik dua tindih, a systematic literature review. Okay, dia bukan apa, untuk idea paper ni kadang-kadang bila kita buat SLR kan, kita nak ada buat SLR. Pertama nak buat SLR, bila nak buat SLR kita tak boleh buat benda, takkan nak buat SLR sustainable development dah ramai orang cover. Jadi kita kena cari benda-benda yang baru. So idea baru kat sini adalah sustainable social innovation. Jadi kita nak tengok perkaitan bila kita nak buat search, ada dua keyword, sustainable social innovation dan sustainable development. Sejauh mana dua topik ni berkaitan. Okay, jadi outline dia introduction, kemudian sustainable social innovation, itu topik baru yang dalam dalam sustainable development. Kemudian method, kemudian saya kat sini saya gabung result and discussion. Kalau artikel tadi pecah, result satu, discussion satu. Yang ini gabungkan result and discussion. Kemudian conclusion and future agenda. Okay, banyak sebenarnya kalau nak cerita pasal LSIR, bagi tajuk cukup banyak. Okay, mohon semuanya, okay, you tak boleh bergantung 100% apa yang pakcik bagi, korang ikut step by step. Ikut untuk belajar, ya betul. Tapi seorang researcher kena explore. Okay, kita bidang lain-lain. Ini contoh pakcik bagi sustainable development. Okay, mungkin orang dalam bidang lain, dalam bidang agama, dalam bidang bahasa, dalam bidang engineering, dalam bidang agriculture, lain, construction, lain. Jadi you basuh lah. Pakcik cuma nak tunjukkan macam mana saya nak you all yakin bahawa betul lah. Mula-mula aku tak yakin benda ni, tapi memang betul lah. Lepas pergi kelas mengaji tulis artikel, aku yakin bahawa satu tesis tu boleh di fully utilize. Satu tesis tu boleh dikembangkan untuk jadi beberapa artikel. Baru aku faham, aku ingat itu memang pindah aja. Tak, ni konsep pindah ni, pindah daripada idea daripada tesis, kembangkan untuk jadi lebih luas audien dia. Yang ni betulkan benda tu juga.
Memanglah kalau kata nak pindahkan satu tesis jadi artikel, boleh, tapi tak bolehlah jadi 100 artikel kalau ambil copy bulat-bulat. Kita copy, okay, tapi kita perlukan beberapa muka surat lagi, kita perlukan idea-idea baru, kita kena blend sebab kita nak fokus penulisan kita. Bila kita pecah, dia punya tema dia dah jadi lain. Tema sama tapi dia punya audience dan fokus tu kena besarkan, luaskan. Okey. Paper yang kedua, dalam SLR kita dah cover tadi sustainable social innovation. Okey. Okey, alright, kita dah habis dua paper dalam theoretical, kita dah habis dua paper dalam conceptual, kita dah habis dua paper dalam systematic literature review. Sebenarnya pakcik nak buat satu lagi, iaitu namanya research framework. Tapi biasanya research framework adalah bahagian penulisan yang terakhir sekali dalam literature review. Jadi pakcik akan share untuk yang dua kelas lagi. Sebab kita ada lima kelas untuk literature review. Kita dah habis kelas yang ketiga. Okey, kita akan pergi kepada dua kelas lagi. Kelas keempat dia untuk menjawab kita punya research question dan research hypothesis. Sangat menarik paper untuk hari dua hari lagi. Bagaimana, sebab bila buat thesis ini yang saya sangat concern lah, mana you punya literature review yang menjawab you punya research question, mana literature review untuk support you punya hypothesis, tak ada pun. Jadi contoh dia, bukan bagi bocor lah, nak bagi idea. Kalau saya ada 17 hypothesis, saya boleh buat 17 artikel. Kalau saya ada research question saya 6, saya boleh buat research question. Cuma research question ni saya nak kongsikan lah. Ada orang buat research question tu, dia satu step dia dapat selesai. Ada orang research question tapi proses dia panjang. Okay, bila yang buat research question yang proses dia panjang tu, kita boleh buat cut off. Kalau kata ada 6 proses tu, kita ambil 2 proses untuk satu artikel, 3-4 untuk buat satu artikel, kemudian yang 5-6 buat satu artikel. Jadi satu research question tu boleh buat 3 artikel. Tapi tak semua bidang lah. Ada setengah orang yang bidang engineering specialnya. Macam pakcik dah terbiasa kan buat bila buat PhD, sebenarnya saya objektif saya 2 je. Objektif saya 2 je. And, jadi ada orang yang objektif dia tak boleh 2, PhD tak boleh buat 2 objektif. Jadi tapi sebenarnya objektif 2 tapi dia proses. Dalam proses tu luas lagi. Kat situ ada kualitatif, kat situ ada kuantitatif, kat situ ada case study, kat situ buat produk, kat situ buat evaluations, kat situ buat decision science, semua buat. Tapi nampak objektif kau sikit tapi kau punya thesis macam-macam dia. Sebab kita ada sub and sub and sub. Jadi research yang sub tu juga adalah unik. Okay? Okay, kita pergi pada paper yang tajuk dia sama tapi pakcik nak bagi idea. Okay, macam ni, bila kita buat review, kita review siapa yang pergi kelas pakcik kelas tesis, kita memang dah belajar macam mana nak buat matrix. Maksudnya daripada baca satu artikel, kita pindah dalam Excel, kita susun macam mana. Kita banyak template dalam tu, nampak je kalau tengok Excel je template LR, tapi kita belajar macam-macam daripada 2.2 sampai habis. Kita ada template jawab research question, template untuk menentukan theoretical dengan conceptual, teori untuk tentukan pemboleh ubah, template tentukan pemboleh ubah, macam mana template untuk jawab satu research question, macam mana template untuk menulis satu hari satu perenggan. So to complete, siapa yang dah pergi kursus pakcik dekat luar ataupun join kelas mengaji tulis thesis, dia sangat kuat dekat sini matrix ni. Jadi fokus kat sini, pernah tak perasan saya buat kualitatif tapi bila saya baca artikel untuk dapatkan knowledge, orang kualitatif biasanya orang yang kat sini dia jadi seorang yang seimbang. Dia walaupun dia kualitatif tapi dia baca je artikel kuanti ke yang bidang general ke, sebab dia knowledge dia sangat kecil sekarang ni. Sebab tu dia nak buat research kualitatif sebab nak dapatkan kejelasan, nak dapatkan exploring, nak dapatkan deep punya understanding. Jadi dia mulakan dengan kecil. Orang yang humble sebenarnya kualitatif ni. Jadi dia bermula daripada grass, bermula daripada awal. Jadi apa saja yang related yang dapat memberikan pengetahuan tu diambil. Cuba tanya orang kualitatif, berapa banyak teori dia pakai? Banyak. Jangan terkejut, saya pakai 30 teori. Relax lah, orang kualitatif pakai 30 teori itu untuk absorb, untuk dapatkan pengetahuan dan meaningful, nak dapatkan makna. Sebab dia tak jelas, dia tak faham. Jadi betul lah. Tapi kalau kata, saya pakai satu teori je sebab saya dah confirm dah berdiri. Takkan orang kualitatif bersifat confirm? Mana boleh kan? You bersifat positivism, mana boleh? Dalam kes ni, you kena buat kuantitatif kalau semua dah ready. Kan? Okay, dalam kes ni, pakcik nak bincang satu je sebenarnya. Dah melarat dah.
Okay, kita nak beritahu dalam metodologi. Okay, walaupun kita tak masuk lagi bab metodologi, tujuan dia sebab kita masih lagi dalam berada dalam bab 2, kita tengah buat review. Jadi case dia, bila kita refer artikel, oh ni artikel kuantitatif. Oh ni artikel kualitatif. Okay, ni artikel mixed method. Ni artikel multi method. Okay, kalau kata saya ada 100 jurnal. Okay, 25 artikel jurnal orang kuanti, 25 kuali, 25 mixed method, 25 multi method. Jadi saya nak buat review, okay, topik dia sustainable development lah. Saya nak buat review apa research yang orang buat berkaitan dengan sustainable development dalam kuantitatif satu artikel. Apa orang buat sustainable development dalam research kualitatif satu artikel. Saya review lagi yang berkaitan dengan sustainable development yang boleh buat mixed method. Okay, saya buat sustainable development yang gunakan multi method. Okay, kaedah boleh sama macam SLR. So kita boleh buat advanced search berdasarkan keyword yang kita nak. Okay, tapi dekat sini kita tak buat flow macam SLR, assumption macam SLR. Cuma first step tu kita ikut, kita buat macam advanced search. Tapi the way untuk menulis, saya panggil dia adalah matrix. Okay, matrix. Jadi matrix ni adalah memaklumkan dan kita bincangkan apa penemuan kita jumpa dalam research kuantitatif. Okay, dalam sustainable development, dalam bidang kuantitatif, apa saja orang nak buat. Orang buat hubungan ke, orang buat regresi ke, orang buat logistik regress ke. Jadi kita bincangkan kat situ. Okay, jadi di bahagian ini korang akan nampak tajuk dia seakan-akan sama. Memang sama pun, cuma pakcik ubah dekat kuantitatif, kualitatif, mixed method dengan multi method. Sebab pakcik nak jelaskan kat you all bahawa sebagai seorang researcher, kita jangan takut. So, mentang-mentang kita buat kualitatif, tak baca paper kuantitatif. Sebab tu kelas pakcik suju ke tak suju, pakcik ajar. Pakcik nak semua student pakcik tahu kedua-duanya. Ha, nanti kalau jadi lecturer, bila kita buat eksperimen, takkan semua student kita nak buat eksperimen. Dia nak buat survey, boleh. Dia nak buat kualitatif, boleh. Dia nak buat pure science, nak buat produk pun boleh. Dia nak buat TVET pun boleh. Sebab dia nak bawa bidang kita. Cuma keadaan research tu kita tak tahu. Nak buat dokumen analisis pun tak tahu. Bila nak interview pun kita tak pernah buat interview, kita tak belajar. Jadi pakcik, konsep dia kena tahu. Sebab apa? Saya pernah ada dalam satu keadaan yang mana rasa-rasa dah ada doktor ni, memang konon terror lah kan. Oh, dapat siap graduate on time pula tu, siap pula tu, buat doctorate engineering pula tu. Memang berapa kerat je orang kat Malaysia ni ada doctorate engineering. Rasa mungkin sombong, riak dan sebagainya. Tapi rasa bukan nak tunjuk. Ni contoh. Kemudian bila ada student dah datang, saya nak buat ni, alamak aku tak belajar pun fenomenologi dia masih buat kat manufacturing. Oh, yang ni nak buat narrative inquiry. So yang ni nak buat action research. Yang ni nak buat grounded theory. Kita dalam, kita manusia, oh ni bidang aku, oh ni bidang saya ni, saya boleh jadi supervisor. Tapi bila dia nak buat research, kita dah tak tahu. Ketika tu lah memang terdetik dekat saya yang memang kerdilnya sebenarnya seorang researcher tu, jika dia hanya menguasai satu bidang dan satu method. Ha, jadi belajarlah untuk belajar pelbagai method. Saya sendiri pun tak tahu kat mana penghujungnya. Setiap kali saya baca buku sekolah, ini kelemahan saya, ini saya jangan ikut. Bila saya baca buku, kadang-kadang bukan nak campak, saya tolak tepi kejap. Kenapa buku ni cakap macam ni? Okay, sekolah ni orang kata duk refer dengan dia. Memang bagus as basis, buku ni bagus. Tapi bila kita nak menulis, dia macam sangkut, hanging, cerita tak habis. Dia boleh menjadikan ke-confuse, keliru dan sebagainya. Okay, kemudian baca buku ni advance sangat, tak ada hujung pangkal, tiba-tiba jadi macam ni. Okay, bila saya dah baca beberapa buku, saya menyandar diri, saya macam bau terdetik. Oh, ini yang nikmat belajar ni. Tidak ada satu kesempurnaan dan setiap buku tu ada kelebihan dan sedikit limitasi, yang mana bila kita menulis tu kita perlukan beberapa citation. Sebab satu buku dengan satu buku, satu scholar dengan satu scholar tu saling lengkap dan melengkapi. Dan saya berbalik pula, mungkin orang yang tulis buku ni, mungkin bidang dia adalah bidang monomethod, mungkin dia expert kuantitatif. So the way dia cerita tentang problem statement macam orang kuantitatif. Jadi macam tu saya bawa, saya bawa diri saya sebagai penulis tu, bahawa saya faham. Saya tak boleh salahkan penulis. Saya tidak boleh kata orang tak betul, orang ni tak bagus, sebab saya tahu setiap orang ada kelebihan
Kat situ yang penting. Bila dalam kehidupan kita, yang tu yang kolaboratif. So kolaboratif tu penting. Sebab tu kalau student, dia perlu ada supervisor satu, supervisor nombor dua, supervisor nombor tiga. And kadang-kadang macam sekarang ni memang saya tak tolak lah. Sebab itu memang kerja saya, memang minat saya. Berapa ramai semua orang invite saya jadi penyelia. Bukanlah saya nak tunjuk ke orang saya banyak jadi supervisor. Paling banyak saya jadi supervisor sekarang, third supervisor. Di mana kadang-kadang daripada kawan saya dari UiTM, UTM, daripada Universiti IPTS, dia invite saya jadi third supervisor. Mungkin kebanyakan ini orang tu nak suruh saya tengok metodologi dia. Mungkin nak bantu dia untuk publish artikel WOS dengan Scopus. Okay, saya memang kalau jadi third supervisor, saya takkan lawan idea daripada first supervisor dengan second idea itu. That part memang itu you kena ikut first supervisor. Third supervisor is something like untuk checking. Especially, diorang tahulah macam mungkin saya apa-apa pun method kan. Jadi, method dengan artikel. Jadi, kat situ mungkin orang perlukan third supervisor. Dan saya dalam kes sekarang ni, waktu sekarang ni walaupun PKP, saya memang accept lah. Sebab saya rasa itu mutual understanding. Tapi kalau kata saya di third supervisor untuk guide daripada mula sampai habis, saya tak terima. Sebab bagi saya itu adalah first supervisor punya mainkan peranan lah. So dia lah engineer dan sebagainya. Saya cuma yang follow dia punya tune supaya nak make up, nak touch up supaya dia jadi macam kemas dan sebagainya. Okay, jadi kita pergi 4 paper metric ni. Minta maaf tersasar pula perbincangan kita petang ni. Okay, kadang-kadang kena cerita benda ni juga eh. Okay, jadi 4 paper yang berkaitan metric. Paper yang ke-39. Okay, saya mulakan dengan kualitatif. Okay, sekarang ni kita buat dia seakan-akan macam SLR. You ikut kan saya punya outline ni. Nombor 1, kualitatif. So tajuk dia Sustainable Developments for Qualitative Research in Tourism Industry. Saya ulang balik, Sustainable Development for Qualitative Research in Tourism Industry, titik dua bertindih, Literature Review Metrics, LR Metric, LRM. Kan? Okay, saya ulang balik, Sustainable Development for Qualitative Research in Tourism Industry, titik dua bertindih, Literature Review Metrics. So, macam mana outline dia? Nombor 1, Introduction. Okay, nombor 2, cerita sikit. Sebab kita penting tau, kalau pemilihan satu variable atau boleh ubah tu, kita kena jelaskan definition dia supaya dia term yang jelas. So, bila pencarian artikel tu, dia match dengan term. Jadi, sebab tu saya mulakan nombor 2. Sedikit benda yang ringkas, definition of sustainable development. Nombor 3, kita bincangkan apa yang kita tengah cari, iaitu literature review metric of sustainable development. So kalau buat artikel ni memang banyak table, sebab kita akan buat table ni untuk bincang definisi dengan teori, table ni akan bincangkan metodologi, table ni akan jumpa dapatan dan sebagainya. Jadi kita buat matrix yang biasa kita common buat. Bagi saya, orang buat SLR pun dia akan buat kat Excel ni, sebagai bila nak mulis satu perenggan pun dia kena ada Excel benda ni. Jadi tu dia namanya kan matrix. Jadi poin nombor 3, literature review matrix of sustainable development for qualitative research. Okay, nombor 4, result and discussion. Discussion apa yang kita jumpa tadi tu lah. Matrix tu kita bincang, kemudian kita buat conclusion. Saya ulang balik, start dengan introduction. Yang kedua, definition of sustainable development. Nombor 3, literature review metric of sustainable development for qualitative research. Nombor 4, result and discussion. Nombor 5 adalah conclusion. Okay, macam apa cakap dia, tajuk ni lebih kurang sama. You all kena ubah suai. Kalau katakan kalau you memang buat kuali, you ada buat kuanti, you ada buat mixed method, you buat multi method. Bukan kita buat. Bila kita jumpa artikel yang ada berkaitan ni, kita review, kita boleh menghasilkan 4 artikel. Sama juga yang kedua, tajuk yang sama, outline yang sama, saya cuma tukarkan method saja. Paper yang kedua adalah Sustainable Development for Quantitative Research in Tourism Industry. Saya tukar kuantitatif, titik dua bertindih, Literature Review Metrics. Dia punya outline, introduction, definition of sustainable development. Nombor 3, literature review metrics of sustainable development for quantitative research, result and discussion, conclusion. Okay, paper yang ketiga, yang ke-41. So saya buat mixed method. Jadi tajuk saya sustainable development for mixed method research in tourism industry, literature review metrics. Jadi outline, introduction, definisi of sustainable development. Nombor 3, literature review metric of sustainable development for mixed method research. Kemudian result and discussion and conclusion. Dan last sekali, multi-method. Sustainable development for multi-method research in tourism industry, literature review metrics. Outline,
introduction, definition of sustainable development, literature review metric of sustainable development for multi-method research, result and discussion, and conclusion. Okay, ini saya tak tahu bila masa terbaik yang kita akan ada. Kalau orang yang tengah buat PhD, you buat 3 tahun atau 4 tahun, inilah masa yang terbaik. Okay, kita memang tengah buat kuantitatif dan masa ni jugalah kita ambil sikit-sikit ilmu untuk apa yang ada dalam kualitatif, apa yang ada dalam mixed method, apa yang ada dalam multi method. Suatu masa nanti, kalau anda bekerja sebagai R&D, kalau bekerja sebagai pesyarah, anda peganglah ayat saya ni, bahawa kita akan fikir balik, kenapalah aku tak mengaji benda ni dulu? Kenapalah aku baca kuantitatif je? Kenapa aku tak baca kualitatif? Kenapa aku tak buat mixed method? Kenapa buat multi method? Okay. Kalau kita ada satu masalah, masalah kehidupan kita harian, okay, bila kita nak buat decision making, kalau kita berpandukan kuantitatif saja, sebenarnya dia okey kita cara pembuatan keputusan kita, tapi tak menyeluruh. Ha, dia macam ada banyak kelompongan dalam pembuatan keputusan kita. Ha, contohnya, bila kita tengok harga produk ni murah, kita terus beli sebab kita measure dari segi kuantitatif. Tapi bila lepas kita gunakan produk tu, kita rasa macam tidak berpuas hati. Ha, tetapi kalau kita dah gunakan mixed method, iaitu sebenarnya kita beli produk dengan harga yang murah, kemudian kita buat survey, tengok customer yang sebelum ni, customer loyalty sebelum ni, tentang kepuasan penggunaan produk, kita melihatkan dari segi kalau beli barang tu mungkin isu-isu pasal maintenance, baik pulih, warranty, aspek macam tu kita pertimbangkan. Jadi kita tengok juga multi method yang kepelbagaian dalam buat keputusan. So aku nak beli cash ke nak beli online? Kalau beli online guna credit card dapat benefit, tapi kita kena bayar awal. Jadi macam itulah, semua benda tu kita ada. Bila kita nak buat pembuatan keputusan, kita kena melibatkan banyak elements. Jadi wajar dalam research memang kita kena ambil yang satu yang khusus, satu kaedah yang baik untuk menjawab research question. Tapi bila kita dalam proses pembelajaran nak baca artikel, kadang-kadang walaupun saya buat case study, saya baca juga grounded theory. So saya tengok, okay, ada kejayaan buat grounded theory, tapi dalam grounded theory dia ada kelemahan, dia tak boleh buat seperti mana dalam case study. Untuk menjadikan dapatan tu lebih baik dan lebih luas, perlu ada satu pengkhususan unik kajian macam case study. Jadi kita boleh jadikan itu sebagai kelompongan dalam kajian. Okay, alright, itu sahaja yang Pakcik nak bincangkan hari ini. Kita dah habis 10 tajuk, 2 tajuk dalam theoretical framework, 2 tajuk dalam conceptual framework, 2 tajuk dalam SLR dan 4 tajuk dalam matrix, quanti, quali, multi method dan mix dan mixed method. Cukup 10. So secara total kita ada 42 tajuk. Okay, kita akan bincangkan nanti mungkin ada 10 tajuk lagi yang berkaitan dengan bagaimana menulis literature review bagi menjawab kesemua research question dalam kajian ataupun menjawab setiap hipotesis dalam kajian. Okay, terima kasih banyak-banyak. So mohon maaf ada kekurangan dalam menyampaikan ni, ada kesalahan Pakcik menyebut perkataan ataupun tetekan suara, kadang-kadang melencong sedikit. The way tu niat dia tak ada benda lain, ni hal kita. Hal kita untuk menulis artikel, menerbitkan artikel bukan untuk kita saja. Kadang-kadang dia beri impact bukan kita, orang yang baca, ada orang awam, ada orang yang sedang buat polisi, ada orang yang dalam industri baca artikel dapat idea, kadang-kadang jariah kita meluas. Benda tak salah cari ilmu, benda tak salah berkongsi ilmu, tu benda yang baik. Semoga Pakcik dan you all semua dapat manfaat itu. Okey, semoga kita terus berkarya, dapat menghasilkan beberapa artikel, tepis kawan-kawan yang kata dalam negatif yang benda tu tak boleh, ni tak boleh. Jangan endahkan sangat dengan dia orang, fikirkan kita, ramai yang memerlukan kita dalam penulisan. Semoga apa yang kita buat tu akan terus beri manfaat sekarang dan masa depan. Okay, terima kasih lagi sekali. Mohon maaf atas semua kekurangan dan kesilapan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.